Shopee. Hari ni aku nak review wagon murah. 1/3 daripada harga wagon dekat Decathlon. Bila korang beli lah, contoh korang beli, bila dia sampai, memang rasa hampa macam aku rasa dulu. Sebab rasa macam murah sangat. Rasa macam besi ni, dia ni tak boleh tahan. Itu perasaan aku first. Lepas tu, tengah ni, tengok dia besi sini, rangka dia. Sini lubang. Aku fikir macam, aduh, barai ni. Kena beli plywood kayu ni. Tengok dia pun nak review juga. Sekejap, sekarang mana mic? Oh ya, daddy bagi mic. Ya Allah, kat situ. No, sorry guys, rumah bersepah sikit, tak settle lagi. Oya tak ada mic eh. Oya tak boleh cakap, tak boleh dengar. Tak ada mic. Jadi bagi mic, Oya buang. So, fungsi wagon ni, okay, 4 tayar. Tayar dia pun nampak murah, tapi berbanding dengan heavy duty trolley yang aku beli kat DIY, yang ini lebih senyap bila jalan dekat tar, tak mengganggu kejiranan. Ketahanan dia memang tahan teruk. Kau nampak kotor ni, memang aku abuse habis-habisan. Sebab dia RM70 je masa aku beli, sekarang tak dah habis. So aku tak adalah ralat sangat kalau dia bengkok ke apa. Benda berat-berat aku letak. Kat Shopee tu tulis 50kg, tak pasti lah. Tapi aku letak memang berat. Memang buku-buku lah, kotak-kotak apa semua. Ni boleh buka. Boleh buka, boleh panjangkan. Boleh lock. Cuma kelemahan dia sikit. Dia macam wobbling sikit lah. Dia tak solid lah. Decathlon ni tu tak tahulah macam mana. 300 kan? 300 lebih. Mestilah bagus. Ni RM70 je. Dia punya ketat ni pun, kau kena ketat betul-betul baru dia lock. Kadang-kadang dia gerak lagi, tengok. Aku dah lock, dia boleh gerak lagi. Tapi tu tak mengganggu pun. Selama ni dia banyak tolong aku. Sini ada handling strap, dia boleh lipat macam tadi lah. Awal-awal aku tunjuk boleh lipat. Apa lagi eh? Dia boleh lipat jadi kecil. Dan aku ada review trolley satu lagi sebelum ni. Itu pun tak perform. Yang dalam tiga-tiga troli yang macam bawa tong gas tu, troli heavy duty dengan ni wagon, ni paling aku suka. Tapi fungsi berbeza semua. Tapi ni paling aku suka. Kalau korang nak pilih antara tiga, ini, beli yang ni. Ni paling banyak fungsi. Lepas tu dia punya kona-kona kat sini, memang mudah lah tarik sini. Memang tak menyesal kalau korang beli. Kalau korang rasa nak betul lenjan punya, bawa betul-betul 100kg, beli dia kata orang punya lah kot. 300 lebih, tak silap aku. Ke 400. Tayar getah tak silap. Tayar getah maksudnya lagi senyap lah. Dan lagi load bearing setiap tayar tu kuat lah. Berbanding tayar ni. Tayar material apa tak pasti. Tapi tayar ni, kalau betul-betul aku letak full size human dalam ni, barai semua ni. Ringan je berbanding troli heavy duty. Walaupun tak ada letak barang, nak bawa troli tu sahaja dah lipat pun berat. Tapi ni ringan je. Lebih kurang 2kg lah anggaran, 2kg, 3kg. Tak seberat beras 5kg, itu yang aku sure. Tapi troli heavy duty tu, ya, itu berat. Walaupun tak bawa apa-apa. Bersih ke hammer tu, ya Allah. Okay, itu sahaja review. Jangan lupa tekan link Shopee, support aku punya affiliate punya, cuba-cuba try lah affiliate Shopee. So bila korang tekan, walaupun korang tak beli, kalau orang beli benda lain, aku boleh dapat commission sikit. Kalau korang beli yang ni, commission ni lagi besar lah. Okay, thank you guys.